الله الله. Hi gang, hari ni gang kita ada project RFID card parking system. Sini gang. Nampak ni, so sini kita ada RFID reader untuk kita tap kad kita nanti. Lepas tap tu, nampak ni ada servo motor. Servo motor ni akan buka palang. Kita ada LCD ni, dia memaparkan ada dua slot available. Tengok sini gang. Okay, so kat sini kita guna IR sensor. So ni slot parking pertama dan ni juga pula slot parking yang kedua. Kat sini kita menggunakan Arduino Uno. Kita demo dulu. Sini Pikachu ni nak parking tau. Okay, lepas tu dia ada card dan dia tap card ni dekat RFID reader ni. Pump. Nampak? Access granted. So dia masuk. Sekarang ni ada dua slot parking available. Park kat sini. Okay, bila dia dah park tu, tengok LCD ni. Nampak sekarang parking available tinggal satu sahaja. Okay, kereta kedua pula nak parking. Okay, dan dia mempunyai card yang sama. So dia tap kat sini, RFID reader. Palang buka, access granted. Masuk. Okay. Okay, dah masuk. So dia park lagi satu slot parking sini. Okay. Dan tengok ni gang. Nampak tu parking available full. Okay gang, apa jadi kalau kita guna kad yang lain kan? Okay, so tengok sini. Kita tap. Nampak tu access denied. Please register. So maksudnya dalam sistem ni, kad ni tak register lagi. Okay, so kita tap sekali lagi. Nampak tu access denied dan palang pun tak buka. Korang pun boleh buat projek ni tau. Dapatkan semua komponen ni dekat kedai SIS. Kedai SIS dekat Seksyen 7, Shah Alam. Alright gang, tu saja. Bye. Allah. Allah. Dah.